Halo halo guys, welcome to Idea Bodoh. Untuk video kali ini ada tentang seorang makcik Karen orang putih ni. Dia bawa pelanggan babi dia tu daripada negara asing datang Malaysia. Dia buat tahi lagi. Dia nak shopping dekat kedai dia di KLCC. Tapi dia kena tahan oleh staff di sana ma. Sebab dia langgar SOP ma. Tak nak pakai benda itu muka. Wow. Orang sudah cakap bye-bye. Kalau kau nak masuk, kau kena pakai face mask. Tapi dia punya bodoh memang tak boleh simpan oh. Makcik orang putih itu buka handphone, rakam dan siap kata orang yang pakai face mask ni adalah orang komunis. Woi, kimek kau. Dan itu bukan kedai kau ma. Suka hati akulah nak pakai face mask ke tak. Berani oh dia cakap macam tu. Dia tetap nak masuk juga. Memang bodoh lah orang macam ni. Macam mana lah dia boleh masuk Malaysia? Macam mana dia boleh masuk KLCC? Ha? Kalau kau nak mampus dulu, kau baliklah mampus kat negara kau tu sendiri. Bodoh. Jom kita saksikan video ni. Hello, makcik Karen. Ini Malaysia ma. Kalau kau nak melancong ke Malaysia, kenalah patut SOP Malaysia. Kau popek-popek dekat sana macam punggung ayam pun tak guna punya. Tak ada orang nak support kau lah. Orang kata, masuk kandang kambing mengemeh, masuk kandang harimau mengiau. Alah, cakap banyak pun tak guna lah. Sebab awak kan alien. Manalah faham bahasa. Baik kau pergi mampus je lah. Bodoh. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.